Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Hisham Jalil memberi amaran sokongan kepada parti itu akan terhakis jika pemimpinnya terus membuat desakan melampau mahukan ahli menyokong calon DAP pada PRN. Beliau berkata walaupun UMNO berada dalam kerajaan perpaduan bersama DAP dan dikatakan mampu memberi kelebihan pada parti itu, namun hati akar umbi UMNO masih perlu dijaga. Kenyataan itu dipercayai merujuk saranan ahli MKT UMNO Ahmad Maslan baru-baru ini yang meminta penyokong UMNO mengundi DAP atas dasar dalam kerajaan perpaduan. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi kemudian mengakui sukar untuk parti itu memujuk ahli menerima kehadiran DAP sebagai rakan sekutu yang membentuk kerjasama dalam kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Hisham berkata PRN 6 negeri amat penting kerana akan memberi signal kepada kerajaan perpaduan di Putrajaya. Beliau juga berpandangan DAP mampu menang dengan sendiri di kubunya tanpa undi simpati ahli UMNO.